Macam saya kata tadi kan, kita ada dua sambutan tiap-tiap tahun untuk wanita. Ya. Pertama, International Women's Day dan kedua, Hari Wanita di Malaysia 25 Ogos. Ya. So, untuk tahun ini, kementerian kita akan memberi tumpuan kepada wanita muda. Dan sebagai kementerian dan juga menteri yang bertanggungjawab untuk pembangunan wanita, di antara lain, di antara lain-lain pelan strategik kita, kementerian akan memberikan perhatian untuk menentukan polisi yang kementerian memperjuangkan, iaitu sekurang-kurangnya 30% wanita di dalam sektor korporat mesti diberi apa tempat di tempat membuat keputusan, ya, dalam syarikat-syarikat, ya, yang disinaraikan di bursa saham, iaitu bursa saham, GLCs, financial institutions, banks dan lain-lain, ya, diberi tempat. So, kita dapat kelulusan tahun sudah bulan Jun, ya, di mana kita anggarkan kita punya unjuran, ya, dalam masa 5 tahun, iaitu tahun 2016, kita akan dapat menempatkan lebih ramai wanita yang berkelayakan, ya, untuk menduduk di tempat-tempat membuat keputusan di sektor korporat. Jadi saya nampak bahawa sejak ada polisi ini, beberapa syarikat-syarikat GLC dan juga syarikat-syarikat yang disinaraikan di bursa saham dengan inisiatif sendiri telah pun membuat pelantikannya. Misal kata Maybank, ya. Sebelum kita ada polisi ini, Maybank tak ada wanita yang menjadi ahli lembaga pengarah. Tapi sebaik saja ada polisi ini, mereka sendiri telah pun mengambil langkah untuk melantikkan wanita duduk di dalam ahli lembaga pengarah. So, pada saya, sudah mula kita nampak paradigm shift, ya, di mana syarikat-syarikat mereka dengan voluntarily, ya, mereka ada pelan strategik masing-masing. Tetapi dalam kementerian, kita telah ada task force. Kita parking program ini di bawah 6 Institute of Empowerment of Women, Tan Sri Rafiah dan semualah, Cik Arji dan juga Ketua Pengarah Jabatan Pembangunan Wanita. We work together. Kita dah mula untuk latihan, ya, sebab kita nak tentukan bahawa target kita ini tercapai. So, we are not leaving to chance. So, we have our own training program. Kita dah mula dah. In fact, kita started bulan Februari dengan 25 wanita yang telah pun di-identify. Dan insyaAllah, by end of the year, we are starting a pool. Yeah? 250 wanita yang berkelayakan. Dia termasuklah wanita yang berpengalaman, berumur dan juga yang muda, yang mempunyai potensi. Yeah? Dan lepas tu kita akan mengembangkan lagi lah program kita ini. Sebab apa? We are making sure that nobody gives us the excuse that there's no women who deserves to be appointed, you know, to the highest positions in all these companies. Because in Malaysia, there are just so many women who are so qualified, you know, to be sitting on the boards of all these companies. They just need to be given a chance. For us, we are creating awareness. Dengan ada policy ni, kita akan ada program advocacy supaya terutama macam anak muda, why we chose the university, sebab kita nak anak muda kita, mereka ada impian untuk berjaya, bahawa mereka boleh satu hari akan berada di tempat yang tertinggi dalam bidang sektor korporat. So we are quite happy with the progress in government service dah gini, ya, in 5 years, because of our policy from 18% dan naik kepada nearly 33%. So now dalam corporate sector, kita akan monitor. This is one of the perjuangan untuk kerajaan. Okay, I think it's all here. I have to rush. I can't even eat. I dah lambat dah untuk my program. Because of the banjir tu, so my program dah bertindih lah tau.